Raja utama tujuh Rabiul Awal, 24 Oktober, kes baru COVID-19 cecah empat angka. Juga majlis Raja-Raja Bersidang esok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim. Kes COVID-19 buat kali pertama mencecah empat angka dengan 1,228 kes baru dilaporkan hari ini, dan ia meningkat hampir sekali ganda berbanding semalam dan sekaligus mencatatkan angka tertinggi dalam negara. Angka itu hari ini dilihat menepati ramalan sebelum ini yang menyatakan bahawa kes baru COVID-19 boleh mencecah sehingga 1,300 kes pada hujung bulan ini. Sabah kekal menjadi penyumbang terbesar dengan 889 kes diikuti Selangor dan Kedah 76 kes. Sementara itu Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nur Hisham Abdullah mendedahkan pihaknya mengesan kes penularan tempatan di Selangor sehingga mencetuskan beberapa kluster baru di tempat kerja. Setakat ini 196 kes telah dikesan positif COVID-19 di negeri Selangor dan mempunyai sejarah perjalanan dari negeri Sabah. Susulan itu, sembilan kluster telah dikesan di negeri Selangor yang berkaitan dengan pengunjung yang pulang dari negeri Sabah. Kluster terbaru adalah dikesan hari ini iaitu kluster Bah Kayu. Pun begitu didapati mulai berlaku pula penularan tempatan di negeri Selangor dan Saban Hari lebih banyak kes dan kluster tempatan dikesan iaitu setakat ini ialah 35 kluster aktif. Sehingga kini terdapat enam kluster baharu dikesan di Selangor berkaitan tempat kerja. Tujuh kematian dilaporkan hari ini, enam dari Sabah dan satu di Pulau Pinang. Yang menjadikan angka itu meningkat kepada 221 kematian. Raja-raja Melayu berkenan mengadakan pertemuan khas esok di Istana Negara bagi membincangkan dan memperhalusi cadangan yang dikemukakan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam pertemuan bersama Yang di-Pertuan Agong semalam. Pertemuan itu dijangka akan memperincikan segala cadangan di bawah kerajaan semalam termasuk kemungkinan untuk melaksana pengisytiharan darurat atau prorok parlimen. Berdasarkan gambar yang tular sejak semalam, beberapa menteri kabinet dilihat mengilingi Perdana Menteri mengadap Yang di-Pertuan Agong. Turut kelihatan Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Effendi Buang, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur serta Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Spekulasi pengisytiharan darurat atau prorak parlimen timbul sebaik selesai mesyuarat khas Kabinet di Putrajaya semalam. Bagaimanapun, sehingga kini belum ada pengumuman rasmi daripada kerajaan berhubung hasil mesyuarat terbabit. Sementara itu, dalam kenyataan media yang dikeluarkan Istana di Negara hari ini, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menasihati seluruh rakyat supaya bertenang, tidak panik dan bersabar dalam menghadapi situasi terkini sementara menunggu keputusan mengenai cadangan-cadangan tersebut. Menurut kenyataan itu, rakyat turut dinasihati supaya tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh menimbulkan kekeliruan dan keresahan serta menggugat ketenteraman negara. As Sultan Abdullah turut mengulangi titah nasihat baginda kepada rakyat untuk terus memainkan peranan masing-masing dan berdisiplin mematuhi prosedur operasi standard SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu dalam membantu pihak berkuasa memerangi COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat. Pakar sejarah Profesor Dato Dr Ramla Adam berkata rakyat perlu kekal tenang dengan tidak percaya sebarang spekulasi di media sosial dan menurutnya rakyat perlu yakin dengan keputusan yang bakal diambil oleh Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah. Jadi kita semua sekarang kena tenang kita kena percaya kepada kepimpinan negara kita yang akan buat terbaik saya percaya Yang di-Pertuan Agong dan juga para pemimpin kita di atas itu tidak akan membuat sesuatu yang hanya memikirkan kepentingan orang politik tetapi saya percaya mereka bertanggungjawab kepada negara ini. Sebab kita dah serahkan tugas itu kepada negara, sebab kita dah pilih mereka. Tambahnya, sebelum menuding jari kepada mana-mana pihak, rakyat terlebih dahulu perlu faham konteks darurat yang diperkatakan sekarang, di mana Malaysia bukan diserang musuh, namun berdepan dengan wabak maut COVID-19 dan kemelut politik. Justru boleh melihat ia satu tindakan yang perlu dilakukan untuk menyelamatkan keadaan di Malaysia bagi saya darurat itu adalah satu uh, solusi yang patut dipikirkan dan patut dilaksanakan. Memandangkan kita ada dua isu besar. Yang pertama sekali ialah COVID-19 yang tak dapat dikawal, yang masih lebih luasa, makin teruk. Yang kedua ialah isu politik kita yang tidak tentram. Walau bagaimanapun, Profesor Datuk Dr Ramlah menyeru agar rakyat Malaysia terus berdoa supaya Malaysia kembali aman dan berharap agar segala keputusan yang diambil oleh pemerintah dan pemimpin dapat membela nasib rakyat. Dan ini pula antara rakaman sejarah pengisytiharan darurat perang, kekacauan awam, politik dan bencana alam di negara ini. Darurat 1948 hingga 1960 merupakan satu titik hitam dalam sejarah semenanjung tanah Melayu setelah berlakunya peperangan terbuka antara pihak kerajaan dengan Parti Komunis Malaya yang melibatkan semua lapisan rakyat tanah Melayu. Dalam tempoh sepanjang 12 tahun tersebut, Kerajaan Tanah Melayu telah mengatur pelbagai strategi dan langkah-langkah untuk menghapuskan pemberontakan bersenjata oleh komunis. British mengharamkan parti politik tertentu dan kepada sesiapa yang disyaki terlibat dengan komunis akan ditahan. Pada 31 Julai 1960, zaman darurat telah diisytiharkan tamat secara rasminya oleh Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu, Tunku Abdul Rahman. 3 September 1964, darurat sekali lagi diisytiharkan setelah berlaku pencerobohan oleh tentera Indonesia. Konfrontasi Malaysia-Indonesia berlaku kerana Indonesia tidak bersetuju dengan penubuhan sebuah persekutuan Malaysia yang dianggap mencari satu ancaman kepada negara tersebut. Beberapa serangan telah berlaku dan akhirnya pada 11 Ogos 1966, Suharto setuju untuk menamatkan konfrontasi. Sarawak darurat pada 14 September 1966 dalam usaha menyingkirkan Stephen Kalong Ningkan sebagai Ketua Menteri dalam sejarah itu, Parlimen menggubal Akta Darurat, Perlembagaan Persekutuan dan Perlembagaan Sarawak 1966 yang memberikan kuasa mutlak kepada Gubernur Sarawak dan kuasa untuk mengadakan Majlis Negeri tanpa nasihat Ketua Menteri. 23 September 1966, Majlis Negeri telah bersidang dan Indi tidak percaya diluluskan serta kalung Mingkan berjaya disingkirkan sebagai Ketua Menteri. Darurat 15 Mei 1969 mungkin tidak akan dilupakan rakyat Malaysia setelah seluruh negara diisytihar darurat disebabkan kerusuhan kaum. Setelah darurat Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 1969 dikubal oleh Yang Dikutuan Agong bagi memberikan kuasa eksekutif dan perundangan kepada Majlis Gerakan Negara Parlimen baru disusun semula pada 20 Februari 1971 selepas hampir dua tahun berlakunya pilihan raya. Tragedi tersebut telah meragut 196 nyawa. Selepas Sarawak, Kelantan pula diisytiharkan darurat politik pada 8 November 1977 setelah Muhammad Nasir tidak mahu meletakkan jawatan sebagai menteri besar. Parlimen kemudian meluluskan Akta Kuasa Darurat Kelantan 1977 yang memberikan kawalan eksekutif negeri ini kepada pengarah kerajaan yang dilantik oleh Perdana Menteri manakala Sultan yang juga agung pada masa itu memegang kuasa perundangan. Muhammad Nasir kekal sebagai menteri besar sehingga pilihan raya Kelantan pada 1978. Selain darurat politik dan kaum, Malaysia juga pernah diisytiharkan darurat kerana jerebu yang melampau. Pada 1997, 2005 dan 2013, Sarawak, Selangor dan Johor diisytihar darurat di beberapa wilayah tertentu kerana pencemaran udara mencapai status sangat tidak sihat. Orang ramai diarah tinggal di dalam rumah dan operasi bagi sektor perkhidmatan awam dan swasta yang tidak penting diarah tutup Tuan-tuan, sama ada perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB di Lubis tuan Kuala Lumpur dan Putrajaya serta Selangor ditamatkan atau disambung bergantung kepada nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menerusi sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN Menteri Kanan Keselamatan Dato Sri Ismail Sabri Yaakob berkata pengumuman berhubung perkara itu akan dibuat sehari sebelum tempoh berkenaan tamat Kita tunggulah tunggu daripada saya mesorak um, akan menunggu daripada Kementerian Kesihatan dan insyaallah saya percaya saat, paling lewat pun satu hari sebelum uh, sebelum tamat tempoh uh, saya kita akan umumkan kita akan umumkan sama ada disambung ataupun ditamatkan kita tunggulah ha, kita tunggu lagi pengumuman yang akan dibuat oleh kerajaan Sebelum ini, PKPB di tiga lokasi itu berkuat kuasa bermula 14 Oktober hingga 27 Oktober ini. Namun, keputusan mengenai status PKPB itu akan diketahui selepas meneliti analisis serta nasihat daripada KKM. Tambah Datuk Sri Ismail Sabri, PKPB Sabah yang sepatutnya berakhir Isnin ini akan dilanjutkan sehingga 9 November depan. Keputusan itu dibuat selepas terdapat peningkatan kes positif dalam kalangan penduduk Sabah. Sementara itu, PKPD akan dikuatkuasakan di Taman Semara dan projek perumahan rakyat PPR Balong di Tawau Sabah. Sementara itu, Perintah Kawalan Pergerakan PKPD di Asrama Pekerja Tropicana yang membabitkan seramai 23 kes positif COVID-19 akan ditamatkan esok. Dalam pada itu Perdana Menteri, Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini menekankan keperluan mewujudkan pelan jangka masa sederhana panjang dengan lebih terperinci bagi memastikan kelangsungan hidup rakyat dan ekonomi negara. Namun, menurut beliau, pelan berkenaan juga amat penting dalam menangani keresahan rakyat. Perdana Menteri berkata demikian ketika mempengerusikan sidang khas Majlis Keselamatan Negara berkenaan COVID-19 hari ini. Mengakui senario menguruskan COVID-19 sekarang telah berubah Perdana Menteri mengajak semua ahli mesyuarat untuk lebih fokus dalam usaha memerangi COVID-19 dan mesti membuktikan pada tahap ini Malaysia pasti akan menang melawan COVID-19. Beliau menyedari keresahan rakyat menghadapi situasi pandemik COVID-19 pada masa ini masih belum reda menyebabkan kebergantungan kepada kerajaan semakin tinggi. Beliau turut mengingatkan ahli mesyuarat supaya lebih teliti dalam membuat keputusan untuk menguruskan COVID-19 dengan lebih berkesan. Menurutnya setiap keputusan yang dibuat mestilah difahami manfaat, risiko dan kesannya kepada kesihatan dan ekonomi rakyat. Mesyuarat harian yang diadakan secara sidang video itu telah bermula sejak 7 Oktober lepas. sewa hotel untuk berparti. Baik, semua laluan masuk menuju ke pusat Correctional Perlis, Gua Nangka ditutup bermula hari ini sehingga 4 November depan. Dan ia susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di sembilan penjara membabitkan wilayah utara dan Selangor. Ketua Polis Daerah Arau, Superintenden Nanda Ma'ruf memaklumkan penutupan jalan memabitkan kawasan barat dan timur Jalan Kok Klang sepanjang 500 meter yang menghubungkan kawasan penjara dengan dua jalan utama yang sering digunakan orang awam. Pengguna dari dua jalan ke Jalan Kok Klang, iaitu Jalan Kampung Guarnangka di bahagian barat dan Jalan Kampung Rambai di bahagian timur penjara tidak dibenarkan masuk melalui kawasan terbabit. Selain itu, jalan tar mini yang dibina di sekeliling kawasan rumah kekitangan penjara turut ditutup bagi mengelakkan pergerakan keluar dan masuk di sekitar kawasan penjara. Setakat ini, polis menumpukan kawalan utama di pintu masuk penjara manakala jalan yang ditutup sepenuhnya akan dikawal polis secara berkala. Semalam, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengarahkan sembilan penjara iaitu lima di utara Tanah Air dan empat di Selangor dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula semalam hingga 4 November ini. Penjara yang terbabit di utara Semenanjung ialah Pusat Koreksional Perlis, Penjara Sungai Petani, Penjara Taiping, Pusat Koreksional Kamunting dan Penjara Tapah. Memanggil Selangor, Penjara Reman Sungai Buloh, Penjara Kajang, Penjara Wanita Kajang dan Pusat Koreksional Puncak Alam. Sewa bilik hotel untuk mengadakan private party itu taktik sekumpulan remaja di Alu Star. Susulan tiada pusat hiburan yang dibenarkan beroperasi dalam tempoh ini dan kegiatan mereka berjaya dihidu polis bahagian siasatan jenayah narkotik Kota Star yang bertindak melakukan serbuan di sebuah hotel lima bintang awal pagi tadi. Dalam serbuan jam 6 pagi tadi, enam remaja ditahan sedang berhibur di dalam sebuah bilik yang dijadikan pusat hiburan. Sebaik pemeriksaan dilakukan, polis menemui beberapa paket berisi pil Aramin 5 di dalam bilik berkenaan turut ditahan seorang remaja perempuan berusia 17 tahun yang sudah tiga kali ditahan melanggar Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Hasil siasatan, remaja perempuan itu memberi alasan dia menyewa bilik itu untuk rakan perempuannya yang baru sampai dari gurun bersama tunangnya. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kota Star, Assistant Commissioner Nur Azman Mohd Nur berkata, hasil ujian saringan air kencing mendapati ke enam, enam remaja itu positif dadah jenis ketamin dan amfetamin. Kesemua yang ditahan berusia 17 hingga 24 tahun. Kes disiasat mengikut Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya EDB 1952. Mereka turut dikenakan tindakan kerana melanggar PKPP mengikut Peraturan 22B Akta 342 Peraturan Peraturan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2020. Dalam pada itu, Ketua Polis Daerah Cerahas ACP Muhammad Mohsin Mohamed Zon berkata sejak 10 hari lepas, pasukan khas yang dibentuk telah mengeluarkan 95 kompaun bagi kesalahan engkar SOP Perintah Kolam Pergerakan Bersyarat PKPB. Menurut beliau, tidak memakai pelitup muka menjadi kesalahan paling banyak di kompaun iaitu sebanyak 23 kompaun. Ia diikuti kesalahan tidak daftar MySejahtera Sejahtera atau butiran diri di premis dengan 22 kompaun dikenakan. Turut di kompaun, pemilik premis yang didapati gagal memastikan SOP dipatuhi pelanggan. Hari ini pun ada satu kedai itu. Pun kita ada keluarkan kompaun. Kita ada duduk di satu meja yang kecil itu, tiga orang. Kita ada keluarkan kompaun antara apa ni yang kita compound juga adalah kedai-kedai Kerana dia tidak memastikan pelanggan-pelanggan dia untuk patuh kepada SOP sebelum masuk ke berurusan di dalam premises. Turut di compound mereka yang menaiki satu kereta lebih dua orang tanpa alasan yang kukuh. Polis daerah Ceras akan meningkatkan kawalan pematuhan SOP PKPB menerusi pasukan khas yang ditubuh bagi meronda kawasan selian IPD berkenaan. Akta Pengangkutan Jalan Pindaan 2020 perlu diperkemas dengan memperuntukkan hukuman penjara minimum secara mandatory terutama bagi kes berat yang melibatkan nyawa. Itu saranan pakar kriminologi Datuk Sri Akbar Sata dan menurutnya dalam peruntukan undang-undang sedia ada pesalah yang berpendapatan tinggi boleh terlepas daripada hukuman penjara dengan membayar denda yang tinggi. Undang-undang ya, yang bersabit dengan uh hukuman mabuk. Ia akan naik daripada uh, hukuman akan dikenal sehingga 20 tahun. Dan juga denda RM150,000 kan. Tapi orang kaya kalau naik Mosdish ke Ferrari RM150,000 tak kan apa. Sebab orang-orang yang kaya lah, yang dia takut masuk jail. Mereka akan menggunakan lawyer-lawyer yang bagus dan sebagainya. Mereka akan negosiasi di antara lawyer dengan pihak pendapat raya. Pagi sehari. mengapa uh, salah pagi sehari? Jelasnya, tiada tempoh hukuman penjara minimum bagi kesalahan jalan raya dan ia membuatkan pesalah kola putih dengan mudah boleh terlepas daripada hukuman berat. Justru beliau menyarankan agar akta itu disemak semula terutama kesalahan yang berat melibatkan nyawa. Kita minta di sini supaya jangan menggunakan apa tu sistem sali itu. Kita bagi seminggu ke, 14 hari ke, ah, macam undang-undang SPRM dulu. Akta Pujukan Rasuah tahun sebelum-sebelum ini. Sebelum dia ada dia ada mandatory 14 hari. Maknanya uh, uh, penjara 20 tahun tapi mandatory 14 hari. Maknanya kalau kita buat salah kita kena duduk situ minimum 14 hari. Tambahnya lagi tindakan undang-undang perlu dikenakan secara setimpal dan samarata bagi semua pesalah tanpa mengira status dan latar belakang. Akta Pengangkutan Jalan Pindaan 2020 yang berkuat kuasa semalam memperuntukkan hukuman penjara antara 5 hingga 10 tahun dan denda antara RM20,000 hingga RM50,000 serta hilang kelayakan lesen selama 5 tahun bagi kesalahan pertama memandu secara melulu sehingga mengakibatkan kematian. Jabatan Meteorologi Malaysia, MET Malaysia hari ini mengeluarkan amaran cuaca waspada tahap kuning di beberapa kawasan di Sabah dan Sarawak dan ia berkuat kuasa bermula esok 25 Oktober hingga 27 Oktober depan. Antara kawasan yang terlibat bahagian Bintulu, Miri iaitu di Subis, Beluru, Miri dan Marudi dan Limbang, Sarawak. Turut terlibat bahagian Kudat, bahagian Pantai Barat, bahagian pedalaman iaitu Sepitang, Tenom, Kuala Penyu, Bufat, Keningau dan Tambunan di Sabah dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Angin kencang berkelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai 3.5 meter juga dijangka berlaku di perairan negeri Sabah dalam tempoh tersebut. Kejadian ini boleh mendatangkan risiko limpahan air laut di pesisir pantai dan muara sungai kawasan terbabit. Pemakaian nikab atau purdah semakin diikuti ramai dan amalan itu bukanlah sesuatu yang baru bahkan ia sudah lama menjadi amalan di negara-negara Arab. Namun, apa kedudukannya dalam Islam dan apa kesan sekiranya ia dipakai hanya semata-mata kerana trend atau fashion? Menurut pendakwah Muhammad Amirul Amin Maula Lokman Hakim, terdapat beberapa pendapat ulama mengenai pemakaian niqab atau purdah. Kalau kita melihat dalam hukum Islam sendiri, ia boleh dikategorikan sebagai satu tahsin iaitu satu perkara sunat untuk mencantikkan lagi ibadah kita. Menutup aurat adalah satu ibadah dan mana kita memakai niqab ataupun kita menutup muka kita ini bukanlah satu kewajipan tetapi ia adalah satu perkara untuk mencantikkan lagi dalam hal ehwal ibadat ketika kita melaksanakan ibadah Allah itu ataupun arahan Allah dengan menutup aurat. Katanya lagi ada beberapa pendapat yang menjelaskan bernikab juga boleh menjadi wajib bergantung kepada situasi dan persekitaran sesuatu kawasan. Kedudukan nikab dari segi Islam tidak di tahap ditekankan selagi mana menutup aurat pada bahagian yang dituntut, maka itu sudah mencukupi syarat untuk menutup aurat. Mengulas mengenai pemakaian purdas semata-mata kerana trend, ini penjelasan beliau. Fashion muslimah. Kalau fashion tu membawa manusia ataupun membawa masyarakat kepada jalan yang Allah Ta'ala redai, tak jadi masalah. Fashion ni bukan tak dibenarkan, dibenarkan. Cuma kita kena berbalik kepada niat dan niat ni kita tak boleh tentukan. Orang yang pakai niqab itulah yang tentukan niat dia sendiri. Tambahnya jika seseorang yang berdikam dengan tujuan untuk menghindarkan diri daripada keaiban dan fitnah, maka ia mendapat pahala dan ganjaran di sisi Allah. Sudan Iktiraf Israel Selepas Emiria Arab 1 UAE dan Bahrain, Sudan pula bersetuju mengiktiraf Israel dan sekaligus menjaga menjadi negara Arab kelima yang menormalisasikan hubungan dengan negara haram itu. Dan persetujuan itu dibuat selepas Presiden Amerika Syarikat menamatkan gelaran Sudan sebagai pembiaya keganasan. Penyertaan Sudan itu turut membawa simbolik tambahan sebagai negara Arab yang terbabit peperangan dengan Israel. Ia turut dianggap sebagai kejayaan diplomatik Trump menjelang pilihan raya presiden Amerika Syarikat. Bagi Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu pula, dia menganggap hubungan diplomatik dengan negara Arab sebagai usaha untuk membina negara yang lebih baik. Sementara itu Trump mendakwa lebih banyak lagi negara Arab akan menyusul selepas Sudan termasuklah Arab Saudi.

Bagi juga masalah warga negara, Sudan, Syakir dan masalah Arab di seluruh negeri. Bulan lalu, Amerika Arab I, UAE dan Bahrain meneratangani perjanjian di White House untuk menjalinkan hubungan dengan Israel. Selain dua negara itu, Jordan dan Mesir terlebih dahulu melakukan perkara sama. Negara di Hemisfera Utara berdepan situasi genting COVID-19. Bila kebanyakan negara mencatatkan lonjakan kes baru, Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia Tedros Adhanom turut menjangkakan sebelangan negara berada di tahap bahaya pada bulan-bulan mendatang. Situasi sukar itu akan menyebabkan hospital serta unit rawatan rapi ICU melebihi kapasiti. Justru Tedros menggesa pemimpin-pemimpin negara terlibat mengambil tindakan segera untuk mencegah lebih banyak kematian. Wabak itu telah pun menjangkiti hampir 42 juta orang dan meragut sekurang-kurangnya 1.1 juta nyawa sejak ia tercetus di China pada Disember tahun lalu. Ketua Teknikal COVID-19 WHO Maria Van Kerkhove pula menegaskan situasi di Eropah amat membimbangkan kerana ia mencatatkan lebih separuh daripada jumlah kes baharu seluruh dunia dalam tempoh 24 jam lalu. Di Indonesia, video tular sebuah ambulans menghantar hantaran perkahwinan ke sebuah majlis pernikahan mengundang kecaman warganet dan mereka menganggap keluarga pengantin tidak peka dengan situasi semasa Covid-19 selain menyalahgunakan keperluan ambulans. Tribun News melaporkan video itu tular selepas dimuat naik salah seorang pengguna Twitter. Berdasarkan rakaman video berdurasi 1 minit 35 saat itu, ambulans berkenaan turut sama mengiringi rombongan ke rumah pengantin dengan siren dihidupkan setibanya di rumah pengantin dua petugas yang lengkap berpakaian PPE menyerahkan set hantaran itu kepada seorang wanita yang berada di luar rumah pegawai pengurusan kesihatan penyakit berjangkit Palembang Yudi Setiawan mengesahkan kejadian itu berlaku di Palembang dan ambulans berkenaan adalah milik sebuah klinik swasta bagaimanapun pihaknya belum menerima maklumat terperinci tetapi sudah memberi teguran secara lisan kepada klinik terbabit Beliau juga tidak dapat memastikan pasangan pengantin itu mempunyai hubungan dengan pemilik klinik. Namun tugasnya ambulans seharusnya digunakan untuk membawa pesakit dan jenazah. Ini sekian berita Al-Hijrah. Terima kasih menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri dan selamat malam.